Baru-baru ini, kita dikejutkan dengan satu insiden melibatkan beberapa buah kereta dilanggar sebuah lori di persimpangan lampu isyarat Jalan Ipoh, Sentul, Kuala Lumpur. Dalam kejadian itu, sebuah kereta Myvi kuning remuk teruk namun pemandu terbabit berjaya diselamatkan. Terbaru, seorang lelaki berkongsi video rakaman perbualan dengan pemandu Myvi terbabit menceritakan perkembangan terkini dan pengalaman insiden tersebut. Assalamualaikum, bang. Ya. Salam. Okey, abang? Tak okey. Okey. Badan sakit-sakit ni. Itu dah cukup baik, abang. Saya sampai pagi tak boleh brain, abang. Boleh selamat, bang. Memang nyawa umur panjang, abang. Sudah. Badan sakit-sakit lagi. Saya punya tengkuk, saya punya belakang, saya punya kaki semua sakit lagi. Tapi jangan discharge lah, dah balik rumah. Laju. Cuma baru rasa-rasa nak demam ni. Semua dah rasa lah. Yelah, lepas accident, time accident tak rasa apa. Accident tak rasa apa. Memang panjang umur, abang. Yang penting abang dah discharge lah, ingat kat hospital lagi. Dah discharge lah, tapi berjahit lah mulut, berjahit. Hidung patah. Ingatkan bengkak ke? Bengkak, muka bengkak. Muka bengkak? Yelah, efek pecah lah dalam muka. Efek ada? Ya, efek ada, pecah dalam muka. Dia semua ingat tak ada efek. Dah semua ingat tak ada airbag, bang? Semua ingat? Tak ada airbag saya dah. Dah tanam lah. Ada airbag dia selamat tu. Semua salah faham lah ni. Semua ingat tak ada airbag. Mana tak ada airbagnya? Maybe ada airbag. Dah pecah lah. Ada pula tak ada airbag. Nasib baik, alhamdulillah, bang. Tapi dia memang betul-betul Tuhan selamatkan nyawa saya lah. Sebab betul-betul dekat kerusi driver je yang tak remuk. Lain semua remuk. Saya tengok memang yang besi belakang memang dah hancur. Macam tisadin kan. Yang belabang je okey. Kereta pun tak meletup tu, kira nasib baik lah tu. Tu abang keluar tu kan? Kereta pun tak meletup. Abang keluar relax, dah tingkap tu. Tak boleh keluar juga sebab kereta tu dah remuk. Dah jadi macam V. Lepas tu saya minta tolong dia orang tarik. Suruh tarik kereta tu. Tarik jadi besar kan sikit baru saya panjat keluar. Yang ramai-ramai tarik tu, untuk tarik tu lah bagi keluar tu. Untuk tarik kereta tu bagi renggang kan, dia dah jadi bentuk V. Sebaik ya, bang. Alhamdulillah tak ada apa-apa. Alhamdulillah lah tak ada apa. Badan semua sakit-sakit lagi lah. Ya, lepas accident saya pun penat. Jatuh motor pun dah macam apa ni, naik kereta pula kan. Tengkuk. Langgar tu, bang? Dia tak ada ingat? Langgar tu tak tahu pergi mana. Saya pun tak buat report lagi. Besok baru saya kena buat report. Sakit-sakit pergi buat report, bang. Yelah, besok lah. Besok dah okey sikit. Saya pergi buat lah report. Sakit tak buat lagi report ni. Semua cari juga siapa yang ni kan, langgar tu. Dia kata semua suruh dia masuk kereta. Masuk lori. Kalau tak memang kena lanyak semalam. Tak tahulah. Tapi memang betul lah. Tuan nak tolong lah. Memang benda tu. Dekat kerusi driver je yang tak remuk. Betul lah. Lain semua remuk. Ajaib, bang. Saya sampai pagi tak boleh brain lagi. Saya kata macam mana, bang. Gila. Macam mana. Yang penting sama panjang umur, bang. Tapi saya badan-badan sakit lagi. Confirm, bang. Dah tergentak macam tu. Gentak kuat. Okey, bang. Nanti kalau apa-apa nanti, Roger. Alright. Memang rehat tu. Okay, terima kasih call. Okay, sama.